komen ya, komen ya. Alhamdulillah terbukti bahawa Datsukiran itu fitnah. Kata wajib disahkan oleh hakim lah tadi. So, sampai dia tak ada saya 1 juta tu, dia kalah dan dia diminta untuk bayar 10 ribu ringgit. Kalau ni saya tak fikir apa-apa lah. Kita tengok lah kalau ada nasihat daripada peguam macam mana. Tapi hari ni alhamdulillah lah. Sebab saya kira saya nak bersih nama dan lawan di mahkamah ya. Sebab ramai alih-alih pitnah apa. Kata kita fitnah. Dan ucapan Dasuki itu betul. Kata tabung haji dijual. Jadi hari ini kita dapat sahkan di mahkamah bahawa tabung haji itu tidak dijual. Aset dikuasai bukan saya itu pun tak betul. Maka ternyata dia lah fitnah. Apa lah yang?